Kawan-kawan, pemirsa mah, pemirsa mah. Tom, cata apa? Mari gol bakar. Bulog dah. Last lagi sih. Nah, tokal wangi. Lahe-lahe ayah saya aman nato kalu. Itu yang selalu ini zaman ni memang Surabaya kali gift kursi mana nato kalu. Ha. Aji ahi kene kau lagi mana? Buria. Lele, dah kaji. Lele, dah kaji. Nato kalu. To, sao kiman dulu kurmu karo. Ya ha. Bosa bukut mana ni se? Ha. Kami zau sih. Kalau itu, pasak tu sana kalu sana nato kalu. Nang ising ising apinya. Tuan-tuan, pemirsa sama tom cata apa? Ini man kostum dia isi berpenuh macet. Hai. Banakaran tu manuhar kan dia isi. Hai. Kubi hal lagi sih. Hai. Fokus tu dia apna lagar bahve, apna lagar misinya bahve. Hai. Kena hal eh, amar dukia macet mana bilai kostum ni tegil hai. Hai. Apa manu sekolah ramon ikan hoi? Ikan hoi. Hoi. Apa nak kita jangsi ikan ni dinobat? Hoi. Apa nak kita donation dia berapa dinobat? Hai, berapa? Cinta lah. Amar kardus kita ni. Soalan ni organisasi kita kuriya su. Sista mana puri me? Jiman paru. Jiman paru mana pariya su? Pariya su. Thank you. Harmon apa ni kami? Ha. Hai. Oh hai. Ha. Mual. Mual. Lifestyle. Ko. Kikom hai. Mual. Iman buruk ni tu. Mobile tu busy gol, tiaru, macam apa arzau? Dena, mukut dena. Sasa kau ni. On the spot. Kalau ada. Kita punya mana YouTuber bilang kasih duit tu lah. Siapa? Ikan log milik ni. Ami mana? Tahu? Donation. Kalau log ada mungkin jodoh pasti korang ni. Si kini zoom ni pare. Si kini ami mana? Udah suaru. Tuh si kini ami itu udah suara sih. Aduh ami kalau ke ni macam donation zoom ni aje. Kesemua YouTuber nohah bilang kau aje. Kesemua ini aje. Soalan kita zaman asyik tu. Masuk ke udah asyik aje. Aduh ami si kini esok. Tuh si kini aro. Honorable.